Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang Buletin Dukas edisi tengah hari 14 September 2021 Bersama saya Mariam Zanari Ibrahim Tumpuan Berita Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak dalam kenyataan media pada Isnin Memaklumkan virus COVID-19 varian Delta telah merebak ke seluruh Sarawak Perkara ini disahkan pengarah Institut Kesihatan dan Perubatan Komuniti IHCM Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS Prof. Dr. David Pereira Katanya berdasarkan jujukan genom penuh whole genomic sequencing ke atas sampel-sampel positif COVID-19, hasil saringan dari 12 bahagian di Sarawak mengesahkan hampir 100% sampel yang diambil merupakan varian Delta. Dalam perkembangan sama, JPBN Sarawak dalam keputusannya pada Isnin memutuskan ujian RT-PCR atau RTK antigen bagi pergerakan ke daerah di Sarawak tidak lagi diperlukan berkuat kuasa 14 September 2021. Bagaimanapun ujian RT-PCR atau RTK antigen ini masih diguna pakai di bahagian Bintulu. Walau bagaimanapun pergerakan rentas daerah masih memerlukan kelulusan dan permit polis. Sementara itu, JPBN Sarawak turut memaklumkan Sarawak mencatat sebanyak 3,552 kes positif COVID-19 pada Isnin dan menjadikan jumlah kumulatifnya meningkat kepada 160,320 kes. Daripada jumlah itu, 2,789 atau 79.19% kes dalam kategori 1 dan kategori 2 pula ialah 729 atau 20.70%. Manakala kategori 5 sebanyak 4 atau 0.11%. Sementara itu, Kuching mencatatkan kes positif tertinggi apabila mencatat 1221 kes dan diikuti Bintulu, Sibu, Serian, Miri, Lundu dan Mukah dengan kes positif melebihi 100 hingga 300 kes. Manakala daerah-daerah lain mencatat kes positif di bawah 100 kecuali Marudi, Daro dan Kabong kekal sifar kes. Dalam pada itu, JPBN Sarawak turut melaporkan 5 kes kematian baru melibatkan individu berusia dalam lingkungan 54 sehingga 86 tahun menjadikan jumlah kematian meningkat kepada 630 orang. Dalam perkembangan sama, JPBN Sarawak telah mengisytiharkan sebanyak 137 kluster dengan 22 kluster aktif mempunyai penambahan kes baru. Dulu dimaklumkan terdapatnya enam kluster baru yang dicatatkan di Sarawak iaitu kluster Sungai Kerubung Sarike, kluster Sungai Sujan Mapok Sebauh, kluster Sungai Dabai Pakan, kluster Andiliam Beluru, kluster Pulau Brunei Limbang dan kluster Tinwar Keleku Subis. Manakala empat kluster lagi diisytiharkan tamat iaitu kluster Kampung Gerai Lundu, kluster Pandan Lundu, kluster Sesang Kabong dan kluster Central Park Batu Tiga Kucing. Dalam kenyataan sama JPBN Sarawak telah membuat keputusan pengisytiharan pelanjutan dan penamatan perintah kawalan pergerakan yang diperketatkan PKPD di lokasi seperti berikut Berita seterusnya. Pembinaan surau kampung Rambai yang telah siap akan memberi manfaat kepada semua penduduk di kampung itu termasuk golongan belia. Menteri Muda Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Rosi Yunus berkata, selain aktiviti keagamaan, pelbagai aktiviti lain juga boleh diadakan di surau dan kawasan sekitarnya dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP. Katanya semasa berucap dalam majlis penyerahan kunci surau kampung Rambai pada Jumaat, setiap aktiviti yang dilaksanakan perlu turut melibatkan golongan belia supaya mereka tidak berasa disisihkan. Justeru jawatan kuasa kemajuan dan keselamatan kampung JKKK perlu mempunyai satu jawatan kuasa belia agar mereka dapat menyumbang idea dan memberi peluang untuk mengeluarkan pendapat kerana mereka ini adalah pelapis negara. Pembinaan Surau Kampung Rambai dengan kos RM350,000 ini merupakan salah satu projek transformasi luar bandar RTP Dun Bekenu. Sejurus lepas itu, Datuk Rozzi yang juga Adun Bekenu telah melawat dan menyaksikan penyerahan projek pembinaan benteng hakisan tebingan sungai Sibuti. Projek sepanjang 85 meter itu telah dilaksanakan Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Bahagian Miri bermula Mac 2021 dan siap pada 10 September 2021 dengan kos RM300,000 ianya akan memberi manfaat kepada penduduk kampung di sekitar Bekenu, menjalani aktiviti riadah dan mengurangkan hakisan sungai. Selanjutnya, bagi meringankan beban penduduk rumah panjang yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD, Pusat Khidmat Masyarakat Adun Simanggang dengan kerjasama SUPP Cawangan Simanggang telah mengalihkan bantuan makanan kepada mereka yang terjejas. Antaranya, bantuan makanan telah dihantar ke rumah konselor Munan Amoh, Nangasan dan rumah Story Julai, Entawa Wong Padong pada Ahad. Mengetuai rombongan menghantar bekalan makanan tersebut adalah Menteri Muda Kesejahteraan Komuniti Merangkap Adun Simanggang, Datuk Francis Harden Hollis. Bantuan tersebut merupakan tambahan kepada bantuan sedia ada yang disampaikan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM bahagian Sri Aman. Dalam pada itu, Datuk Francis Harden turut menyampaikan cek bernilai RM23,000 daripada Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Douglas Uga Embas kepada rumah Kaunselor Munan Amor. Berikut pula mengenai proses vaksinasi remaja berumur 16 dan 17 tahun di bahagian Bintulu yang telah bermula pada 8 hingga 12 September 2021 dan berjalan lancar serta mendapat sambutan yang baik daripada ibu bapa dan pelajar. Menurut Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Bahagian JPBB Bintulu, Jack Amanluat, proses vaksinasi ini melibatkan tujuh buah pusat pemberian vaksin PPV dan merangkumi sepuluh buah sekolah yang terdiri enam buah sekolah menengah kerajaan dan masing-masing sebuah sekolah swasta dan sekolah vokasional. Jumlah pelajar yang kita cadang lah yang telah pun bersetuju untuk divaksin, anggaran adalah 6,458 di mana 2639 ataupun 40.9% telah pun divaksin setakat ini dan jadual untuk 11 ataupun 11 dari bulan hari ini seramai 2996 manakala esok 780 jadi kita menjangkakan proses vaksinasi untuk bahagian Bintulu akan selesai esoklah. Katanya semasa ditemui selepas mengadakan tinjauan ke pusat pemberian vaksin PVV Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Kidurong pada Sabtu. Dalam pada itu, Jack Aman yang juga residen bahagian Bintulu turut menambah kelonggaran proses vaksinasi turut diberikan kepada pelajar Bintulu yang belajar di luar Bintulu untuk mendapatkan suntikan vaksin COVID-19. Bagi pelajar yang menuntut di sekolah menengah di Kucing, for example. Tapi sekarang mereka berada di Bintulu, mereka dapat walk in ke SMK Banar. Kita setelah pun sorry, SMK Bintulu kita sediakan tempat untuk walk in untuk mereka ni. Beliau turut memaklumkan remaja berumur 16 hingga 17 tahun dan tidak bersekolah turut tidak ketinggalan menerima vaksin dengan mempelawa mereka datang ke PPV berhampiran untuk mendapatkan vaksin dengan hadir bersama penjaga masing-masing. Dalam pada itu unit komunikasi awam Sarawak UKAS turut menemubual beberapa orang pelajar yang menerima vaksin COVID-19 dan ibu bapa yang menemani anak mereka dalam proses vaksinasi ini. Bagi Jocelyn Adriana, pelajar tingkatan 4 SMK Syakirin memberitahu, beliau pergi mendapatkan vaksin COVID-19 disebabkan tanggungjawab sebagai anak supaya meredakan kerisauan bapa terhadap keselamatannya daripada jangkitan COVID-19. Saya mengambil vaksin ini pun sebab bapa saya yang suruh supaya kerisauan dia boleh berkurang lah. Nanti kalau buka sekolah mana tahu kena COVID ke. So dia punya uh, apa tu? Risiko jangkitan dia tu akan kurang. Sementara itu, Melvin Jackson Julie yang juga dari SMK Ashakirin memberitahu ahli keluarga telah mendorongnya mendapatkan vaksin COVID-19 selepas kesemua mereka telah turut mendapatkan vaksin sebelum ini. Yang mendorong saya untuk memvaksin ialah ahli keluarga saya sendiri sebab mereka orang pun sudah vaksin. So, perasaan saya lepas vaksin, saya sangat gembira dan bersyukur kerana saya telah menjalankan apa yang sepatutnya. Manakala bagi lenyang Zaman, ibu kepada salah seorang pelajar dari SMK Asyakirin menjelaskan beliau telah menyuruh anaknya mendapatkan vaksin demi keselamatan dan kesihatan daripada dijangkiti COVID-19. Saya mm, men uh, menyuruh anak saya vaksin supaya dia dilindungi dari COVID-19 lah. Untuk keselamatan anak saya uh, sekarang dan masa-masa akan -masa datang. Uh, vaksin ni perlulah. Oh. Sangat perlu bagi saya untuk meningkatkan imunisasi anak saya dan jaga kesihatan dia lah supaya bebas dari COVID-19 Berikutnya Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS menerusi program ziarah UKAS telah menyanduni pengguna feri IGAN dan ketua masyarakat dan ketua kaum KMKK IGAN sebenar hari Malaysia yang akan datang Timbalan Ketua Carangan Parti Pesaka Bumi Putra Bersatu PBB Jemoreng, Aini Latif yang mewakili Ahli Dewan Dangan Negeri Adun Jemoreng, Datuk Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya telah menyempurnakan dengan melekatkan bendera jalur gemilang ke atas kenderaan yang keluar dan masuk di feri Igan bersama KMKK Igan. Turut diserahkan bungkusan makanan kepada pengguna-pengguna feri tersebut. Dalam majlis yang sama, UKAS telah menyampaikan bendera Jalur Gemilang dan Sarawak kepada Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Kampung Igan, Rumah Bareng dan Rumah Gangga dengan program yang diteruskan ke kampung lain selepas ini. Walaupun tidak dapat meraihkan Hari Malaysia seperti dahulu, aktiviti agihan bendera ini sedikit sebanyak dapat menanam semangat patriotik serta semangat cintakan negara kepada masyarakat. Program tersebut berjalan dengan lancar dan dilaksanakan dengan pematuhan prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan di Balai. Program Ziarah Ukas Semarak Kemerdekaan yang diadakan di rumah Nulai Tubam di Sekeroh Oyan Mujong, Balai dimeriahkan dengan kehadiran seorang penerima pingat gagah berani PGB yang merupakan bekas anggota tentera Ungge Antin. Program yang dianjurkan Unit Komunikasi Awam Sarawak itu diadakan serentak seluruh Sarawak bertujuan menyemarakkan lagi semangat patriotik di kalangan penduduk bersempena sambutan Hari Malaysia yang akan diraihkan pada 16 September ini. Antara pengisian program adalah penyerahan sumbangan kepada Unggik dan penyerahan jalur gemilang kepada tuai rumah Nulai serta sumbangan kepada penduduk rumah panjang. Program turut dihadiri setiausaha politik Ketua Menteri Nicholas Kudi. Di muka pula, program Ziarah Ukas bertemakan semarak kemerdekaan menjadi wadah terbaik untuk menyemai semangat kemerdekaan dalam setiap masyarakat di Sarawak khasnya dan Malaysia amnya. Menurut Ketua Kaum Kampung Penakup Ulu Mukah, Jepri Musa, semangat dan perpaduan yang kukuh dalam masyarakat perlu dikekalkan agar kemerdekaan yang dikecapi hari ini dapat terus dinikmati oleh generasi akan datang. Jadi apabila uh, program ini uh, dijalankan, uh, kita sebagai rakyat Sarawak khasnya dan Malaysia amnya uh, sepatutnya rasa berbangga dan uh, semangat kemerdekaan uh, uh, yang uh, perlu kita terapkan kepada semua penduduk-penduduk uh, yang uh, berada di Malaysia. Jadi kita juga perlu ada semangat untuk uh, bekerjasama dan semangat uh, perpaduan yang kukuh untuk uh, perkara ini supaya kita uh, Kemerdekaan yang kita kecapi selama ini uh, berjalan uh, dapat dikecapi uh, oleh uh, anak cucu kita nanti Beliau berkata demikian kepada UKAS sempena program jarak UKAS Semarak Kemerdekaan yang diadakan di Dewan Serbaguna Kampung Penakuk Ulu, Mukah pada Sabtu Sementara itu, Wakil Ahli Dewan Dangan Negeri Adun Balingian, Cik Ghazali Arbi berkata semangat patriotisme perlu sentiasa kekal pada setiap rakyat Malaysia khasnya penduduk Sarawak Sekian edisi tengah hari bersama saya Mariam Zanariah dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS!